Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kantar 744 dimulakan dengan rangkuman laporan utama dalam segmen esensi. Malaysia menerima jemputan Rusia untuk menyertai sidang kemuncak BRICS pada 22 hingga 24 Oktober depan. Perdana Menteri berkata jemputan disampaikan oleh Presiden Vladimir Putin sendiri semasa sesi makan malam sekaligus membuktikan kepentingan Malaysia kepada Rusia. Malaysia kekal berdaya tahan dan terus menarik minat pelabur. Menurut Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri, pelaburan diluluskan melonjak kepada RM160 bilion pada separuh pertama 2024, meliputi sektor perkhidmatan, pembuatan dan utama. Ia disokong oleh 2,948 projek pelaburan yang dijangka mencipta kira-kira 79,000 peluang pelaburan baharu. Dua ETS tambahan disediakan bagi laluan KL Central ke Padang Besar, sempena cuti sekolah dan Hari Malaysia serta Maulidur Rasul. KTMB memaklumkan tren tambahan mula beroperasi pada 13 hingga 22 September bagi memenuhi permintaan. KTMB turut tawar 630 tiket sehari dan akan mula dijual bermula esok. Ini menjadikan jumlah keseluruhan sebanyak 6,300 tiket merangkumi coach kelas perniagaan. Sempena Bulan Kebangsaan, pengamal media yang menggunakan pelan prabayar bakal menikmati insentif Rebat Merahmah. Insentif secara sekali bayar bulan September ini bagi menghargai jasa dan pengorbanan petugas. Mereka yang layak perlu mengemaskini nombor telefon prabayar dan maklumat berkaitan melalui laman e-media Japan sebelum 10 September. Sistem pemodelan maklumat bangunan berupaya kurangkan risiko kejadian tanah mendap melibatkan projek pembinaan. Timbalan Menteri Kerja Raya menyatakan langkah tersebut kurangkan isu pembinaan dan pertembungan terutama berkaitan pemetaan kumbahan di ibu negara. Projek pembinaan baharu bernilai RM10 juta dan ke atas perlu menggunakan sistem itu bagi mengelak kerosakan ketika kerja pembinaan yang boleh meningkatkan kos. Anggota bomber perlu dilengkapi dengan latih amal kaedah operasi menyelamat yang lebih komprehensif dalam berdepan sebarang kes tanah jelus di negara ini. Timbalan Pengarah JBPM Kuala Lumpur berkata latihan itu perlu supaya anggota lebih bersedia pada masa akan datang. Selain itu, libat urus lebih kerap dengan agensi lain perlu dilaksana. Menurutnya, insiden tanah mendap di Jalan Masjid India 2 minggu lalu menjadi pengajaran cukup besar buat pasukan penyelamat. Penyelamatan Selangor berjaya menangkap buaya di Taman Tasik Seksyen 7 malam tadi. Buaya berkenaan dikesan memasuki perangkap sekitar 10.20 minit malam. Berikutan kejayaan tersebut, Penyelamatan Selangor akan mengadakan pemantauan susulan selama 2 hari dan kawasan berkenaan akan ditutup bagi tempoh sama pada waktu malam bagi memastikan tiada buaya lain di dalam tasik itu. Seorang kanak-kanak lelaki dikesan pandu kereta milik ibu bapanya sehingga akibatkan kemalangan dengan 2 kenderaan lain. Kemalangan berlaku di Taman Arwana Impian, Seremban. Ketua Polis Daerah Seremban menyatakan kanak-kanak berusia 10 tahun itu memandu bersama penumpang yang juga jirannya berusia 9 tahun. Bagaimanapun, kedua-dua kanak-kanak terbabit tidak cedera. Cubaan seorang pemandu lori menyeleweng minyak diesel gagal selepas ditahan di sebuah stesen minyak di Bayan Lepas. Hasil serbuan KPDN menemui 6 unit tong drum bersamanya turut disita sebuah lori dan dokumen resit belian minyak. Nilai keseluruhan rampasan dianggarkan RM17,308. Polis berjaya menumpaskan 7 kilang haram memproses sisa elektronik haram dengan nilai rampasan bernilai RM97 juta di sekitar Kampung Teluk Gong dan Pelabuhan Kelang Selangor. Antara yang dirampas ialah pelbagai jenis tembaga, aluminium dan logam serta mesin forklift, telefon bimbit selain pelbagai jenis mesin. 5 rakyat tempatan dan 31 warga asing turut ditahan. Punca pencemaran bau di beberapa kawasan di Johor Bahru adalah disebabkan gas amonia yang tinggi. Ia berdasarkan pengawasan kualiti udara yang dijalankan Jabatan Alam Sekitar Negeri di Sungai Pandan yang menunjukkan bacaan melebihi paras normal. Jabatan itu masih menyiasat sama ada gas berkenaan dilepaskan oleh premis berhampiran atau dibuang pihak tidak bertanggungjawab.
Di Pahang, Jabatan Alam menjalankan siasatan susulan aduan bau busuk di Sungai Teritip. Hasil siasatan mendapati bau busuk tersebut berpunca daripada buangan berminyak yang disyaki dibuang ke dalam Sungai Terbabit. Sampel buangan terbabit telah dihantar ke Jabatan Kimia untuk dianalisa. Penduduk berhampiran dinasihat untuk memakai pelitup muka dan tidak menangkap ikan di kawasan tersebut. Di Johor Bahru, tiga lelaki direman dipercayai terlibat kegiatan memproses dan menjual arak tiruan. Turut dirampas 564 kotak minuman keras pelbagai jenama, 6 kenderaan, 3 bungkusan pelekat cukai kastam serta pelbagai peralatan memproses arak bernilai RM1.25 juta. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Utara menyatakan salah seorang suspek mempunyai rekod jenayah bersabit Akta Pertaruhan. Empat lelaki yang terlibat kes membaling bom petrol ke sebuah pusat hiburan memohon Mahkamah Session Kuala Lumpur gugurkan pertuduhan mereka. Peguam yang mewakili kesemua tertuduh memaklumkan pihaknya mengemukakan representasi kepada Jabatan Peguam Negara. Mahkamah tetapkan 25 September ini bagi sebutan semula kes untuk mengetahui status representasi. Dua lelaki mengaku tidak bersalah atas dua pertuduhan memperdaya seorang individu berhubung jual-beli emas palsu melibatkan kerugian RM32,000. Mereka dituduh melakukan kedua-dua kesalahan itu di sebuah kedai pajak gadai di Jalan Bagan Ajam, Pulau Pinang. Mahkamah menetapkan 9 Oktober untuk lantikan peguam dan serahan dokumen. Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Lokman Nur Adam kekal lepas dan bebas daripada tuduhan sebar berita palsu berhubung kematian seorang pegawai polis akibat vaksin 3 tahun lepas. Ini selepas pihak pendakwaan tarik balik rayuan keputusan Mahkamah Session sebelum ini. Hakim kemudian lapangkan tarikh sebutan kes yang telah dijadualkan sebelum ini pada 15 Oktober. Khusus Kor Kadet Mahasiswa Sukarelawan SPRM Kor Suar akan diperluas ke beberapa IPT. Kor Suar yang diperkenalkan pada 2021 itu merupakan inisiatif berani SPRM selaras usaha pencegahan rasuah di peringkat IPT. Setakat ini, kursus tersebut hanya ditawarkan di Universiti Sultan Zainal Abidin. KPM jangkakan penempatan baharu graduan program ijazah sarjana muda perguruan diselesaikan selewat-lewatnya awal bulan depan sekaligus tangani isu kekurangan guru. Timbalan Menteri Pendidikan berkata pihaknya terus bekerjasama dengan Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan bagi urusan pengambilan serta penempatan. Kerjasama strategik antara pihak industri dan akademia kini diperluas ke politeknik dan kolej komuniti. Ia bagi penuhi keperluan TVET yang semakin menjadi keutamaan. Menteri Pendidikan Tinggi berkata usaha tersebut bantu tingkatkan kebolehpasaran graduan. Tiada pertindihan fungsi Badan Berkanun di Negeri Sembilan. Menteri Besar berkata Badan Berkanun di peringkat negeri tidak banyak dan fungsinya setakat ini tidak bertindih. Beliau sambut baik usaha Perdana Menteri untuk nilai semula dan satukan agensi yang bertindih sekaligus jimatkan peruntukan negara. UMNO tidak tolak kemungkinan meletakkan calon wanita untuk PRK Mahkota. Naib Presiden UMNO berkata pemilihan calon Barisan Nasional itu akan dimutamatkan Presiden Parti tidak lama lagi. Menurutnya, UMNO yakin pertahankan Dun Mahkota namun tidak mengambil mudah saingan yang bakal dihadapi. PRK Mahkota ditetapkan pada 28 September ini, manakala penamaan calon dan pengundian awal masing-masing pada 14 dan 24 September. Program Malam Cinta Rasul akan diadakan di Dataran Putra Putrajaya 15 September ini. Ia diadakan bersempena sambutan Maulidur Rasul peringkat kebangsaan. Program bermula dengan solat maghrib dan isyak secara berjemaah disusuli dengan pengisian program Malam Cinta Rasul. Program anjuran JAKIM itu membawakan 4 penceramah. Melaka rancang perkenal menu pada harga RM10 sempena program Melaka Bila Larut Malam bermula bulan depan. Ketua Menteri berkata pihaknya galakkan peniaga kedai makan untuk mengolah menu tersendiri di premis mereka bagi menyertai kempen berkenaan. Program berkenaan dilaksana setiap Sabtu minggu pertama setiap bulan dengan beberapa kawasan pelancongan tawar tiket masuk serendah RM10. Banci pertanian oleh Dawson Pulau Pinang yang bermula sejak Julai lalu telah mencapai 88%. Jumlah itu melibatkan 20,000 isi rumah dan pertubuhan di negeri itu yang terlibat dengan sektor pertanian. Pengarah Dawson Pulau Pinang menyatakan beliau yakin dapat melengkapkan bancian itu akhir bulan ini.
7.22 juta rakyat Malaysia telah menyertai 15,809 koperasi pada tahun lalu sekaligus menyumbang pengumpulan modal syar dan yuran sebanyak RM17.45 bilion dan penjanaan aset berjumlah RM165.9 bilion. Sumbangan perolehan koperasi mencecah RM64.56 bilion yang menjadikan sektor koperasi sebagai penyumbang signifikan kepada pertumbuhan ekonomi negara. Pelaburan domestik sumbang 53.4%, iaitu RM85.4 bilion daripada jumlah pelaburan diluluskan bagi separuh pertama 2024 yang berjumlah RM160 bilion. Manakala pelaburan asing menyumbang 46.6% daripada jumlah pelaburan yang diluluskan bernilai RM74.6 bilion. Kuala Lumpur mendahului senarai 5 negeri dengan nilai pelaburan tertinggi berjumlah RM37.6 bilion. Ini diikuti Selangor, Kedah, Pulau Pinang dan Johor. Pelaksanaan kajian am membabitkan industri padi dan beras oleh Suruhanjaya Persaingan Malaysia dijangka siap bulan ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya berkata, kajian itu dijangka menyediakan maklumat berhubung isu permasalahan industri padi dan beras selain isu pengeluaran rendah serta dakwaan kewujudan kartel. Apabila kajian itu siap kelak, ia akan dibentang kepada KPDN terlebih dahulu. Penggunaan teknologi RT Echo bagi rawatan efluen kilang kelapa sawit dikaji bagi memastikan kemampanan pengeluaran komoditi itu. Menteri Perladangan dan Komoditi jelaskan teknologi dari Singapura itu sesuai dalam memenuhi permintaan pasaran berhubung pemeliharaan alam sekitar. Arahan telah diberikan kepada Lembaga Minyak Sawit Malaysia untuk melihat keberkesanan teknologi penapisan efluen berkenaan. Jordan, Qatar, Palestin dan Kuwait mengecam tuduhan Perdana Menteri Israel ia selepas tuduhan bahawa senjata diseludup kepada kumpulan pejuang Hamas melalui sempadan Mesir. Jordan menyifatkannya sebagai dakwaan tidak berasas dan mengesahkan solidariti penuh dengan Mesir dalam menghadapi semua tuduhan itu. Sementara itu, Malaysia turut menyatakan solidaritinya bersama Mesir dengan menegaskan bahawa Kahirah berhak menolak tuduhan yang dibuat oleh rejim Zionis. Kementerian Luar menyifatkan tuduhan itu sebagai tidak berasas, provokatif, tidak bertanggungjawab dan tidak wajar. Tindakan rejim Zionis Israel ini adalah sebahagian daripada percubaan yang tidak masuk akal dan patut dikeji. Dalam pada itu, Wisma Putra memandang serius isu kebocoran maklumat terperingkat berkaitan nota diplomatik Republik Rakyat China. Siasatan dalaman dan laporan polis akan dibuat bagi membolehkan pihak berkuasa melakukan siasatan segera. Berkenaan isu Laut China Selatan, kedua negara turut menyatakan komitmen untuk menyelesaikan sebarang isu secara aman menerusi konsultasi dan dialog. Angka korban banjir dan tanah runtuh akibat taufan Yagi di Filipina kini mencecah 16 orang, sementara 21 lagi dilaporkan masih hilang. 9 mangsa meninggal dunia dalam banjir kilat dan tanah runtuh di wilayah Rizal, manakala 6 lagi kematian akibat lemas dan runjatan elektrik di bandaraya Cebu dan Naga serta wilayah di Occidental Negros dan Utara Samar. Menurut Agensi Bencana Negara, 15 orang cedera dan 1.7 juta penduduk tercejas berikutan cuaca buruk di 26 wilayah dan ibu kota Manila. Sekurang-kurangnya 12 pendatang asing maut selepas bot dinaiki terbalik. Kejadian berlaku ketika mereka cuba lintasi Selat Inggeris menuju ke Britain. Menteri Dalam Negeri Perancis menyatakan operasi cari laman giat dilaksana bagi mengesan dua mangsa yang hilang. Bulan lalu, dua individu ditemukan tidak bernyawa ketika cuba menyeberang Selat Samar. Lebih 80 kilang di Bangladesh ditutup ekoran kebimbangan keselamatan. Ini selepas protes melanda kawasan industri berhampiran ibu kota Dhaka. Pekerja sektor pakaian, farmasutikal, seramik dan kulit juga mengadakan protes di depan kilang-kilang bagi menuntut pekerjaan dan gaji yang lebih baik. Sekian Kanta 744, Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Assalamualaikum.